Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Saya Najmi dari The Kampung Nerd. Hari ni kita nak cakap pasal PS4. So, apa yang nak tahu sebelum kita beli PS4? Nak beli kat mana? Harga berapa? Tak tahu apa langsung pasal PS4. Ni aku nak cerita sikit. Basic knowledge. Aku tak terang semua benda lah. Detail semua benda tu. Aku tak cerita lah semua tu. Cerita hak basic-basic je. Hak benda penting yang kita nak tahu sebelum kita beli PS4. Okay, disclaimer. Video ni direkod ketika March 2016. From time to time mungkin berubah dari segi harga, information. Semua benda mungkin akan berubah pada masa akan datang. Kalau hampa tengok nanti-nanti. Kalau hampa tengok ketika March 2016. Dan memang dia tak ada masalah. Dia adalah info yang semasa. Okay, katakanlah ada silap sikit info apa, aku terlepas pandang ke apa ke, ha, semua tu silap sendirilah. Ni apa tegur lah noh. Aku ada silap. Okay, pertama sekali kita nak cakap pasal model ataupun version-version PS4 ni. Ada banyak lah juga jenis-jenis version dia kan. Kita ambil paling latest lah, tak ada masalah, iaitu CUH1206A yang aku unboxing hari tu. Itu yang paling latest lah. Dia ada model lain lagi, cuh-cuh lain ni. Hampa pandai-pandai carilah, Google sendiri lah. Aku nak bagi tahap paling basic je. Sekiranya aku tak mencerita yang apa limited edition punya konsol lah. Dia ada banyak, ada Uncharted, ada Batman lah. Limited edition punya konsol kan, dia punya specialty, dia punya design lah. Ada macam design-design dia punya cover plate tu, dia lain sikit. Okay, jom kita nak cakap pasal first sekali adalah harga. Ya, harga PS4 ni banyak. Ada yang RM1,300, RM1,200, RM1,400. Kita cakap pasal official dulu. Official harga dekat Sony Center, setakat kat Malaysia ni lah, untuk 500GB ialah RM1,549. Kalau hak 1TB tu RM1,799. Tu harga official, harga official Sony. Kalau hampa nak murah lagi, hampa boleh cubalah dekat Lazada ke Mudah, Impulse, Heavy Arm. Banyak lah kedai online je Malaysia ni. Aku duk polis ni kena beli online semua. Kalau nak cari kedai je PS4 susah sikit. Lepas tu kalau tak ada duit sangat-sangat dah, dah memang tak ada duit langsung dah, ha, belilah apa second hand. Second hand insyaAllah boleh dalam 1,000 pun ada. Tapi kena pandai carilah, no? Jangan sampai kena tipu. Make sure beli tu pi jumpa baru beli. Siasat dulu. Kalau beli online nak post pun Google dulu dia punya apa bank account, check. Nak make sure apa bukan scammer lah. Law ni zaman scammer lah. Berhati-hati lah. Alright, lepas tu kita nak sembang pasal game. Ha, game. Tujuan beli PS4 ni sebab game lah. Takkan nak tengok Netflix saja kan. So, game PS4 ni, first PS4 keluar tahun 2013. Law dah 3 tahun dah PS4 ni keluar. So, kalau hang nak tengok variety game tu, banyak sangat dah lah. Ha, jangan risau. Ha. Game dah bercambah. Kita cakap lah pasal berkenaan game, eksklusif game lah. Macam contoh Uncharted, Street Fighter, Infamous, Until Dawn, semua tu lah, semua game tu. So sebelum nak beli tu, make sure game yang hampa teringin ada. Kalau teringin Mario pun semua, pergi beli Wii U. Ha, itu jangan nak tengok video ni, jangan. So kalau kita cerita pasal game ni, aku ada, aku bawa beli PS4, aku bawa ada 2 game je, ha. Dua game je aku bawa ada. Sebab aku miskin. Cerita, kalau kita cerita game ni, banyak game, ha. Tapi kalau tengok harga game kat Malaysia ni, ya Allah, hampa tak ada. Satu game 200 lebih. Kalau ada game bawah 200 tu, lainnya game yang bukan apa, triple A, bukan big budget punya game lah kan. Game biasa-biasa ataupun game second hand lah. Make sure nak beli game tu kena tahu jugalah harga PS4 punya game ni dalam lingkungan berapa. Selalunya macam Infamous ni aku beli, sebab ni game lama ni, game 2014. Tak ingat kan, game lama dia jam ni aku beli RM99 lah. Macam Until Dawn ni aku beli second hand RM90 lah. So kalau game baru tu selalunya dalam RM200-220. Street Fighter 5 kan contoh, aku tengok hari tu kat kedai RM239. Ha, tu standard lah harga game. So kalau alternatif nak beli game tu, rasa-rasanya tak ada duit ke apa ke, ha, belilah second hand. Banyak tempat je game second hand. Apa, Mudah, Facebook, forumloyak.net. Ha, lagilah macam-macam lah kan. Boleh
cuba tengok. Tapi macam sama tadi nasihat aku, hati-hati kot-kot kena tipu. Kali kira orang lah nah. Okay, so kita nak cerita pasal law game legion ha, yang benda sangat orang pening pala. Aku ni waktu nak beli hari tu pun garu pala. Enggak, tak tahulah. Legion game ni dia agak orang kata apa, complicated. Bila kita cakap pasal game legion ni, yang paling basic kita ada R1, R2, R3. R4 aku tak sure sebab aku tak nak beli game R4. Untuk Malaysia ni, kita pakai R3. Malaysia adalah region 3. Macam US, region 1. Jepun, region 2. Macam-macam tu lah. So, apa yang pening sangat region ni? PS4 ni, dia sebenarnya, dia tak region lock. Kalau hang ada PS4 macam PS4 aku ni, aku beli Malaysia punya lah kan. Nak cucuk game, cucuk. Katalah aku nak bubuh game R1. Aku boleh play, tak ada masalah. Tapi problemnya bila region game ni ialah berkenaan DLC ataupun orang kata downloadable content. Dan tu problem ialah bila dengan account kita, account kita katalah Atri, kita buat account Malaysia lah kan. Lepas tu katalah game R1, so kita nak download game DLC tak boleh sebab game tu asal US punya. So kalau kita nak download, nak masukkan account kita, kita kena account Atri kita. Kita kena ada game Atri juga. Satu lagi katalah kita beli game, kita dapat orang kata code, kod DLC apa semua tu kan. Kita dah dapat kod tu kan. Di contoh ni aku beli Antidon, ada kod dia kan. Contoh, okay, bonus story chapter belakang dia ada kod. Alright, kod dia make sure dia boleh pakai untuk R3. Selalunya dia ada hint lah kat situ. Dia tulis Asia tu, maksudnya betul lah. Di game ni region all kan, make sure kod dia R3. Bila kena beli game yang lain pula, make sure sebelum beli tu check lah. Ni sini R3, ya, region 3. Okay, katakanlah nak beli juga apa game R1, dia nak download kat DLC boleh. Hang kena buat account R1 lah. Lepas tu hang nak main dekat account R3 boleh juga, tapi dia ada cara dia. Cara dia tu hang pun google ni lah, aku tak mau ajak. Tu bukan purpose video ni. Okay, lepas tu ialah berkenaan PlayStation Network ataupun PSN. Apa tu PSN? Dia macam Facebook untuk hampa punya PS4 lah. Dari segi trophy, update apa semua, nak online pun semua kena ada account PSN. Buat account PSN mudah je lah. Hampa buat account baru, hampa beli dulu PS4, hampa buat account tentu tak apa. Ataupun nak buat siap-siap kat handphone pun boleh. Dia ada apps dia. Ini contoh ha, dia ada apps PlayStation Network untuk hampa check trophy, stok kau hampa game, main game apa, mesej kau notification, apa-apa notification dia naik kat apps ni. Okay, waktu nak buat account tu, waktu hampa beli PS4 tu, ataupun nak buat account siap-siap, make sure buat account Malaysia. Senang, tak ada masalah, senang pun nak beli. Kalau aku ada silap ke apa, kau hampa nak beli DLC kau, ataupun nak pinjam game kawan, kau nak beli game kat Malaysia, tak ada masalah. Buat dulu account main R3, Legion 3 ataupun account Malaysia. Lepas tu hampa nak buat account R1 ke apa, kau hampa buat lah. Tak ada masalah. Kut bila cerdik sikit kan, hampa nak buat account baru ha, buat. Okay, satu lagi ialah PSN Plus, iaitu servis online multiplayer daripada PlayStation, Sony. Macam PS3, PS3 dulu nak main online free. Kalau PS4 nak main online kena bayar. Dia jual ikut harga subscription lah. So katalah hampa nak main multiplayer FIFA, nak main dengan kawan-kawan duk rumah lain lah. Kalau main local duk sebelah tak ada masalah. Katalah dia duk KL, hang duk Perlis kan, hampa nak main FIFA dengan dia, hampa kena ada PSN Plus. So PSN Plus ni kena beli. Harga dia macam-macam lah kalau ikut kedai. Kalau hampa beli dekat Sony PSN Store online, beli online dekat sini je kan, harga dia sebulan RM21 untuk sebulan. Kalau beli 3 bulan RM48. Kalau untuk setahun RM128. Tu harga standard lah. Kalau hampa beli kat kedai mungkin dia mahal sikit kot, sebab dia bagi card, redeem number card tu dekat ni je. Lepas tu dia macam biasa lah, sebulan habis lah hang kena renew balik. Dia macam top up handset lah, hang top up kredit tu kan. So apa specialnya PSN Plus ni, ya, tiap-tiap bulan dia akan bagi game free. Ikutlah tiap-tiap bulan kita boleh vote game apa yang kita nak. Mungkin serta-serta game je kita boleh vote, tapi selalu game indie, game biasa-biasa lah. Untuk bulan Mac ni, game yang kita dapat free ialah Blowforce dan Galaxy Z, whatever lah. Aku pun dah download tu. So untuk demo gameplay tak apa lah, aku hampa boleh cari trailer dia lah. Lepas tu PSN Plus ni juga kita akan dapat discount. Contoh katalah game Infamous lah, contoh lah kan. Infamous dia ada special
discount khas untuk PSN Plus, tapi untuk digital punya lah, untuk beli download lepas tu simpan dalam hard disk. Okay, aku rasa setakat tu lah video. Ha, aku tak macam tahu semua banyak benda lah. Hampa cari sendiri. Aku terang basic-basicnya tu je. Hak benda sebelum hampa nak beli apa yang hampa nak kena tahu pasal PS4. Pasal menu dia apa semua. Aku tak cerita lah macam mana nak on ke apa semua. Yang tu benda hampa cari sendiri lah. Macam mana nak main game ke, nak boost CD. Kalau tak tahu pun yang tu hampa cari sendiri lah. Tu jangan lupa like, subscribe dan komen. Okay, jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. I've been dreaming for this day. Oh, bawa kedai. Oh, bawa kedai.